What's up guys? Welcome back to Raikal official channel. Okay, seperti yang kau nampak dekat title, dekat thumbnail dan dekat skrin ni, Raikal akan main Fortnite. Yes, Raikal akan main Fortnite. Okay, Raikal pun sebenarnya first time main Fortnite. Bukan first time, betul-betul first time kali ni. Taklah, pernah main dah. Tapi cuma ni first time post kat YouTube lah. Raikal tak adalah. Raikal baru lagi, serius Raikal baru lagi. Raikal baru level 10 guys. Raikal baru sangat lagi. So, kalau Raikal tak hebat, jangan kutuk eh. Raikal masih serius Raikal baru lagi. Raikal pun tak tahu lagi. So, Raikal pun tak tahu boleh main ke tak boleh. Kalau tak boleh, tak boleh. Kalau boleh, boleh lah. Kan? Ha. Okay, so jom kita to the gameplay, guys. Okay, so Raikal dah masuk dalam. So kita boleh start kat sini. Jom kita start. Raikal akan main solo. Sebab Raikal takut kalau Raikal main team, bahaya sebab dia orang pun team tak. So kita start main solo, okay. Let's go. Alright. Okay, dah masuk. Let's go, kita cuba-cuba sikit. Okay. Oh, turun mana ni? Turun mana ni? Kita turun rumah kecil-kecil je kot rasanya. Turun rumah kecil-kecil je. Bahaya kan kalau pergi tempat lain. Ni kot. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Let's go. Wih, ramai orang nak turun sini. Turun tempat lain lah. Mana eh? Rumah kecil ni pun boleh kak? So kita pecahkan ni dulu. Okay, ambil ammo. Ada chest, kita buka. Okay, ada shotgun. Ada joran. Okay, ni luar, dalam. Okay, ada shotgun lagi. Dua shotgun. Oh, make kit. Oh, tu charger ke? Tu je. Tu je dalam rumah ni. Sikitnya barang. Dekut lah. Tak apa, kena tahu kacau ke rumah ni. Dek kau. Dah akibat je. Aku hancur ke rumah. Ya, tak ada rumah tu kat sini. Tak ada tanah langsung. Kita buat sampai tak ada rumah. Buat sampai kosong terus. Okay. Wish, macam ada orang. Ada orang. Alah, ada bui pula. Cantik. Dia tak ada barang. Wish. Cepat. Gerak. Okay, bersedia ganda. Come on, let's go. Cantik. Kita ada pistol, kita ada brick, kita ada... okay. Cukup ni. Sakit jantung.
Asal lag ni. Alamak, lag. Aduh, lag. Asal ni. Wifi. Don't have strong connection. Ah, pukul dia semua dia. Pukul. Ah, ambil kau. Siapa lagi tu? Nak kena dengan aku ke? Cantik. Ui, macam mana aku boleh? Actually, dia akan impress juga sebab dia tak pernah. Tak adalah girl macam ni. Tak adalah biasa bunuh macam macam ni. Biasanya sikit je. Kadang-kadang tak bunuh pun dia, mati je. Guys, sebelum ni kalau korang tahu, mereka main kat Nintendo Switch. Dan sekarang saja nak test kat PC apa jadi, mungkin lagi bagus atau tidak. Dan ternyata main kat PC lagi best sikit. Lagi best. Lagi kita boleh setting dia punya setting dia punya game lebih detail lah daripada main kat dekat Nintendo Switch. And sebab apa kata main Nintendo Switch lah sekarang? Sebab adik mereka guna, diorang main. So mereka main kat PC lah. Material pun dah banyak. Dah tak ada rumah langsung. Dah kosong tu. Tadi besar punya rumah, sekarang kosong. Survival medal. Dapat medal. Cek tu lain sikit kan guys. Dia macam nampak lain sikit. Mereka sumpah tak reti Build. Dia kata build langsung ke, tak reti langsung. Mereka reti dia tak letak je stuck. Kalau nak buat-buat macam tu tak reti lah. Apa tu? Apa tu? XP? XP apa? XP din? Kalau ambil naik level ke? Oh, for XP coin. Oh, ni mission. Oh, dah malam sudah. Malam eh. Okay. Di sini ada, oh, ada SMG. So, kita ambil SMG ada, AR semua ada. Kita ambil assault rifle yang burst ke apa eh? Mana ya? Okey eh? Ambil farmas kot. Nama ni apa? Farmas kan? Farmas. Banyak sini. Kita ambil farmas hijau. Eh? Apa sana ni? Masa ada gerak ni? Pergi gas apa sana ni? Gas apa sana ni? Dah okey lah. Tadi lag sangat. Okay, kita ambil ni. Apa lagi eh? Tak ada apa kot. Itu bunyi orang ke bunyi chest? Tengok macam ada orang jalan je. Tak ada apa. Jom, let's go. Kita masuk zone. Memang dah masuk pun, tapi cuma nak secure duduk tengah sikit. Sebab kalau duduk ujung-ujung ni berisiko sebab ramai nak masuk zone lagi. Kan bertembung, ha, bertembak lah. Haa, okey. Kita mendebam pokok. Wish lag guys, lag sangat ni. Okey, tak lag lah. Salty spring. Satu spring kat atas ni je. Apa minit? Ada siapa? Hello? 35 guys. 35. So termasuk mereka jadi 34 lagi orang. Okay, kena nampak atas tu. Wifi slow sangat ni. Okay, tu dia.
tu. Cantik. Yes. Okay. Not bad, not bad, not bad. Not bad lah. Okay lah kan, dapat tak dia. So kita ambil je dulu, kita minum ni. Nampak guys, saya tak tiba langsung. Tadi orang tu punya warrior, dia bina tu, bina istana sana sini. Saya tak buat apa-apa langsung. Okay, so kita ambil apa? Kat sini ada biru assault rifle, pistol warna purple. Purple rare tau. Purple bukan rare, epic. Oh, siapa tu, siapa tu? Beratas ke? Okay, dah beratas. Kita tengok apa yang dia di atas. Chill bro. Haa, big go. Fight ke? Huh? Nak fight? Sini. Oh, loot. Kena. Ambil kau. Ambil kau. Rasa kan? Padan muka. Siapa lagi? Siapa lagi? Siapa lagi? Nak kena. Ui, seramnya dia ni. Wah. Tidak. Okey. Okey. Tempat ke-26 guys, apa sel ni? Takpelah, Raikal. Banyak tu XP. Max total 38,759 XP. Tak macam ni kan, baru main. Okay guys, itulah tadi gameplay dia. Gameplay Fortnite. So, macam mana? Okay ke tak okay ke main? Dan tadi kan tengok berapa kill? 5 kill kan saya? 5 kill. Dan tadi kan mati sebabkan nyawa mereka tadi tinggal separuh yang tu. Lepas tu tiba orang putih tu datang, yang skeleton tadi yang datang tu. Dia datang sekali dia tembak, habis. Aduh, lepas tu dah boleh kill tadi. Tapi tak apa, kita boleh cuba next time. Practice make perfect. So jadi korang boleh bagi suggestion apa yang patut akan penambah baik lagi untuk akan punya gameplay. So next time akan boleh buat perform lagi bagus kot. So korang boleh komen dekat IG Raikal. Nanti akan post thumbnail untuk video kali ni punya. Lepas akan post kat IG tu, korang boleh komen apa yang harus akan lakukan selepas ini. Okay, so terima kasih. Itu saja untuk hari ini. So kita jumpa di episode akan datang. Assalamualaikum. I see you guys next time. Bye bye.